Datuk Sri Abu Hassan dibawa ke tanah perkuburan Raudatul Sakinah, Taman Selasih, kira-kira jam 5.15 petang. Berangkat mencemar duli ke tanah perkuburan itu, Raja Perlis Tuanku Said Sirajuddin Ibni Almarhum Tuanku Said Putra Jamalullah dan Raja Perempuan Perlis Tuanku Tengku Fauziah Almarhum Tengku Abdul Rashid. Hampir 1,000 orang hadir termasuk ahli keluarga terdekat. Bacaan Talqin disempurnakan oleh menantunya Hamdan Abdul Aziz. Menurut Muhammad Yusri, Allahyarham terjatuh semasa ingin memakai seluar untuk menunaikan solat subuh pagi tadi lalu tidak sedarkan diri. Pasukan perubatan yang datang dengan ambulans cuba melakukan bantuan pernafasan kecemasan CPR bermula dari rumah hingga dalam perjalanan ke hospital. Tempoh CPR kira-kira sejam, tiada apa-apa kesan dan doktor mengesahkan Allahyarham meninggal dunia pada pukul 7.30 pagi tadi. Allahyarham adalah adik kepada bekas Mursyidul Ampas Dato' Harundin yang meninggal dunia di Amerika Syarikat pada September 2016. Allahyarham dilahirkan di Perlis dan mendapat pendidikan awal di Sekolah Inggeris Derma Arau sebelum ke Sekolah Agama Arab Alawiyah dan melanjutkan pelajaran di Mesir. Allahyarham mulai bertugas di Pusat Islam pada 1976 sebelum berkhidmat di Masjid Negara pada tahun berikutnya sehingga memangku jawatan Imam Besar. Allahyarham kemudian menjadi penasihat agama kepada beberapa yang di-Pertuan Agong termasuk almarhum Sultan Salahuddin Abdul Aziz Shah Al-Haj, Tuanku Syed Sirajuddin Ibni Almarhum Tuanku Syed Putra Jamalullah dan Sultan Mizan Zainal Abidin. Disifatkan sebagai kehilangan besar dalam pembangunan Islam negara. Kesedihan turut dirasai bukan sahaja rakan pendakwah, malah jemaah menteri dan warga maya. Di malam Perdana Menteri, Datuk Seri Dr. Wan Azizawan Ismail mengucapkan takziah kepada keluarga Allahyarham menerusi akaun laman Twitternya. Beliau berdoa semoga Allahyarham ditempatkan dalam kalangan syuhada dan solihin. Menteri Hal Ehwal Ekonomi Datuk Seri Muhammad Azmin Ali dalam catatan di Twitter berkata beliau sayu menerima perkabaran itu dan mendoakan Allahyarham dikurniakan husnul khatimah dan ditempatkan di syurga yang penuh dengan nikmat Allah. Menteri Pertahanan turut menzahirkan kesedihan menerusi akaun Twitter rasminya. Beliau menyifatkan Allahyarham sebagai permata ummah serta mengucapkan salam takziah kepada seluruh ahli keluarga. Sementara itu, Menteri Pendidikan Dr. Masli Malik pula berkata, negara kehilangan ilmuan Islam yang disegani. Bagi Menteri di Jabatan Perdana Menteri, Datuk Seri Dr. Mujahid Yusof, Allahyarham banyak menyumbang jasa dalam menyebarkan dakwah Islam dan mendidik masyarakat. Ternyata berita yang terima pagi tadi amat menyedihkan. Mufti Wilayah Persekutuan Datuk Seri Dr. Zulkifli Muhammad Al-Bakri menerusi catatan dalam Facebook mengimbau celoti Allahyarham dalam forum perdana Hal Ehwal Islam satu ketika dahulu kerana dalam gelak tawa ada nasihat dan kata hikmah yang menyegarkan minda dan hati.